Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Bersama lagi menerusi ruang bicara, saya Wan Syarina. Terima kasih atas kesetiaan anda bersama-sama bernama TV. Industri getah di Malaysia telah lama menjadi tulang belakang ekonomi negara malah sejak zaman penjajahan British lagi. Dan sebagai salah satu pengeluar utama um, getah asli dan juga produk getah Malaysia kiranya telah memainkan peranan yang penting dalam pembangunan global dan juga uh, perdagangan ekonomi uh, dunia dan getah ini uh, bukan sekadar dekat dengan kita kerana ia sebagai satu komoditi utama malah secara sentimentalnya juga bayangkan berapa ramai setelah bergenerasi berapa ramai daripada kita yang ada di Malaysia sekarang ini berasal dari susur galur keturunan yang bermula sebagai penoreh getah. Jadi mungkin kerana itu, uh, pembangunannya, daya kompetitifnya, daya tahannya, survivalnya sangat penting untuk kita selalu ambil tahu. Malam ini kita akan mengangkat topik berkaitan industri getah menerusi ruang bicara. Tajuknya ialah MSNR, Getah Asli Mampan Malaysia, meningkatkan daya saing industri getah negara. Dan MSNR merupakan satu inisiatif yang dibangunkan untuk memastikan penghasilan getah Malaysia menepati piawaian antarabangsa bercakap tentang ini bersama-sama saya di studio ialah Datuk Dr. Zairul Sani Muhammad Nur Ketua Pengarah Lembaga Getah Malaysia Apa khabar Datuk? Terima kasih Datuk kerana bersama-sama kami malam ini Mungkin pertama sekali sebab uh, dah, dah ber, bersenggang juga uh, dari kali terakhir Datuk sampai ke sini uh, Kita boleh kongsikan serba sedikit dahulu sejarah penanaman getah ini bermula yeah. di Malaysia, Datuk Terima kasih Um, Sebenarnya sejarah industri getah ni agak unik dan menarik. Uh -huh. uh, kalau kita baca uh, kita lihat sejarah industri getah ni uh, yang menariknya getah tu sendiri bukan semula jadi daripada Malaysia. Mm. Dia dibawa oleh penjajah ataupun uh, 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 pihak British ya yeah, uh, bermula daripada uh, uh, pengumpulan biji-biji getah daripada Brazil dan dibawa ke uh, London the Kew Garden dan seterusnya uh, biji getah yang telah ditanam itu ataupun dah dicambah itu dibawa ke Singapura. Uh, Singapura dan seterusnya uh, dibawa ke uh, uh, Kuala Kangsar eh, ditanam di Malaysia. Um, jadi kalau kita lihat pada peringkat awalnya cuma sembilan anak uh, pokok getah ditanam di Malaysia hmm. dan daripada situ industri getah kita berkembang dan uh, kalau kita lihat uh, tarikh uh, getah ditanam itu adalah pada uh, sekitar 18 uh, 1877 uh, jadi kalau kita lihat daripada tarikh pertama uh, getah itu ditanam kita telah industri getah ni telah berada di Malaysia lebih kurang 147 tahun uh -huh. jadi memang kalau kita lihat memang besar uh, peranan dan juga sumbangan industri getah dan kalau kita lihat perkembangan industri getah ini adalah uh, selaras ataupun selari dengan pembangunan uh, uh, negara Malaysia itu sendiri. Mm -hmm, mm -hmm. yeah. Okey. Uh, dan pokok getah yang dari tahun 1877 itu masih ada lagi untuk. Ya, yeah, masih ada oh. lagi. Uh, jadi kita bersyukur sebab pokok getah yang pertama ditanam di tanah Malaysia daripada 9 anak pokok itu masih uh, subur lagi di di uh, Kuala Kangsar oh. dan kita kekalkan sebagai warisan mm -hmm. industri getah kita. Ya. Okey. Baik um kalau kita ingin dapatkan gambaran juga sektor-sektor utama yang uh, terlibat dalam industri getah di negara kita. Hmm, ya. Yeah. Um dengan um uh, usia lebih pada 100 tahun industri getah ni sebenarnya dah mencapai satu status kita panggil industri yang telah um, berkembang maju dan establish. Uh, kalau kita lihat daripada peringkat awalnya kita punya industri getah ni bermula daripada sektor huluan. Ya, itu adalah sektor yang utama kita di mana pada peringkat uh, kemuncaknya kita ada lebih kurang 1.6 juta hektar. Ya, uh, dan Malaysia pada waktu itu sehingga tahun uh, uh, 90-an kita adalah pengeluar getah terbesar di dunia. Uh, dan di sinilah uh, kalau kita lihat uh, peranan industri getah uh, yang dalam menyumbang kepada sektor ekonomi kita dan di mana uh, daripada penanaman uh, secara uh, uh, kecil-kecilan dan terus menjadi industri uh, yang besar uh, dan seterusnya kita pada waktu itu uh, menjadi uh, bukan saja uh, pengeluar terbesar tapi kita adalah pelopor daripada segi teknologi a uh, tohluan. kita bangunkan uh, uh, penyelidikan yang menghasilkan kelong-kelong getah yang bermutu yang uh, mempunyai pengeluaran yang tinggi dan seterusnya kita gunakan benda itu untuk menyokong industri pemprosesan. Uh, jadi sektor kedua yang penting untuk industri getah adalah sektor pemprosesan di mana kita ambil bahan mentah ini dan kita proses. Ya. Dan, kalau kita lihat dalam uh, industri kita ada dua uh, bahan mentah yang uh, biasa kita dengar iaitu satu ialah latex. Mm -hmm. Latex itu kita akan proses uh, dalam bentuk uh, cecair dan seterusnya kita akan hasilkan latex pekat dan daripada latex pekat itu kita akan hasilkan produk-produk getah terutamanya kalau kita lihat sekarang ni yang penting daripada uh, latex adalah glove uh -huh. ya sarung tangan getah, uh -huh. kondom dan pelbagai lagi produk-produk termasuk juga uh, uh, foam, bantal, tilam dan sebagainya uh -huh. ya. Yeah? Dan seterusnya kalau kita lihat ada lagi satu lagi bentuk uh, getah uh, yang kita selalu hasilkan adalah uh, getah uh, kita panggil getah lah getah beku ya. Uh -huh. uh, di mana getah beku ni kita akan proses dan kita hasilkan dalam bentuk getah bungkah Jadi uh -huh. getah bungkah ni Uh, kita akan uh, pasarkan dalam bentuk kita panggil standard national rubber. Ya, jadi standard national rubber ni adalah salah satu uh, produk utama yang kita ekspor uh, dan daripada uh, SMA ni lah banyak produk-produk getah dihasilkan. Terutamanya kalau kita lihat sekarang ini, uh, lebih, lebih daripada 70% getah yang dihasilkan adalah untuk sektor otomotif, untuk penghasilan tayar. Uh, -huh. uh jadi daripada situ produk-produk lain yang kita kata uh, penting juga untuk sektor industri getah adalah um, uh, yang melibatkan um, uh, sektor apa tu uh, sektor uh, kasut, ya, yeah? um, sektor produk-produk uh, getah uh, industri, produk-produk getah uh, Uh, untuk penggunaan uh, perumahan dan sebagainya lah yeah. um, dan seterusnya selepas produk-produk ini dihasilkan kita ada lagi satu sektor yang penting iaitu uh, sektor um, uh, perkhidmatan yeah, mm -hmm. di mana kita hasilkan produk-produk kita dan kita buat uh, uh, ujian yeah. kita buat uh, apa tu pembangunan standards yeah. Dan seterusnya, melalui uh, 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 sokongan uh, daripada semua pihak, kita dapat lihat ketiga-tiga sektor ni Sektor huluan, sektor pemprosesan dan sektor hiliran. Dan pada waktu ini, kalau kita lihat sektor hiliran Malaysia yang uh, banyak menyokong uh, daripada segi sumbangan ekspor kepada uh, uh, ekonomi negara. Yeah. Kalau uh, kita uh, lihat sekarang ini, Malaysia adalah pengeluar terbesar untuk beberapa produk terutamanya kalau kita lihat uh, produk uh, sarung tangan getah uh -huh. kita pengeluar terbesar sekarang ini uh -huh. dan juga produk-produk seperti uh, kondom kita juga adalah pengeluaran, antara pengeluar terbesar uh -huh. yeah. uh, dan juga produk-produk engineering atau pengujian <coughs> yang kita gunakan dalam uh, pembinaan ya yeah. uh, sebagai contoh kita ada hasilkan galas getah yeah, yang uh, penting untuk uh, pembinaan seperti uh, pembinaan jambatan dan juga untuk pembinaan bangunan. Ya. Jadi ketika sektor ini uh, berkembang uh, maju dan kita pada waktu ini uh, kalau kita lihat dari segi sokongan kita, kita akan beri sokongan kepada ke semua sektor itu tapi berdasarkan perkembangan uh, industri sekarang ini kita lihat sektor pemprosesan dan hiliran uh, lebih berkembang maju disebabkan uh, status uh, pengeluaran getah di kita di Malaysia dan juga penggunaan getah itu sendiri. Mm -hmm. Ya. Yeah. Begitu pencapaian dalam em um, serakan lebih 100 tahun yang yang uh, ada uh, untuk kita orang kata memperkasa industri getah. Uh, kalau kita boleh tahu bagaimana sebenarnya pengurusan getah bermula di Malaysia. Lembaga Getah sendiri bila baru kita ada Lembaga Getah dan apa peranan utama uh, yeah. LGM ini? Yeah. Uh, lembaga Getah uh, ditubuhkan pada 1998 uh, adalah salah satu badan uh, pembangunan yang uh, kita panggil uh, bertanggungjawab untuk keseluruhan pembangunan industri getah ya. uh, dan uh, lembaga getah ini uh, ditubuhkan uh, pada 1998, 1998 hasil daripada gabungan tiga agensi utama yang terutamanya adalah Institut Pengirikan Getah uh -huh. yang telah ditubuhkan pada uh, 1925 jadi ini adalah agensi yang penting untuk industri getah yang mana telah menyokong daripada segi pembangunan uh, teknologi dan pembangunan dasar-dasar yang menyebabkan industri kita boleh berkembang pada waktu ini. Hmm. Uh, jadi, pada peringkat uh, awalnya, uh, uh, Institut Pendidikan Getah ataupun Rural Research Institute adalah agensi utama dan pada waktu itu juga kita bangunkan beberapa agensi Malaysian Rural Exchange Licensing Board dan Malaysian Rural Development Board. Ini ada tiga agensi yang bertanggungjawab pada uh, secara khusus untuk industri getah dan uh, pada 1998 kerajaan telah membuat keputusan untuk kita gabungkan jadi, kita uh, tubuhkan Lembaga Getah Malaysia. Mm -hmm. Jadi, fungsi Lembaga Getah Malaysia masih lagi uh, ber, uh, uh, berfokus kepada uh, uh, pendidikan dan pembangunan dan seterusnya kawal selia pada industri getah. Dan kita bekerjasama dengan uh, pelbagai agensi pelaksana ya, untuk sektor huluan. Untuk uh, perempuan kecil, kita ada uh, agensi seperti RISTA, BELDA, mm. mm -hmm. ya. Dan pada sektor hiliran, pelbagai agensi termasuk juga kementerian uh, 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 dan juga uh, uh, kerja-kerja negeri yang kita bekerjasama Jadi kita kalau lihat Malaysia ni adalah salah satu negara yang mempunyai satu ekosistem mm -hmm. yang sangat baik untuk industri getah kita ada sokongan daripada uh, uh, pendidikan ya. Kita ada sokongan daripada uh, apa ni uh, uh, perundangan, peraturan dan seterusnya daripada segi apa tu uh, peranan agensi-agensi pelaksana terutama Rista Felda Perkara untuk memastikan perubahan kecil kita dan juga uh, penghasilan getah kita berterusan mm -hmm. yeah? mm -hmm. jadi walaupun uh, mungkin LGM itu secara zahirnya pada 1998 tapi impaknya tu kita boleh ambil kira daripada awal uh, ia bermula menerusi institut penyelidikan getah yeah. iaitu pada tahun 1925 uh. jadi tahun depan, yeah. uh, genap 100 tahun yeah. uh, kalau mungkin itu boleh menjadi benchmark kepada kita, adakah kita telah sampai ke tahap yang sepatutnya dalam soal uh, penyelidikan R&D hmm. berkenaan dengan getah di negara kita. Ya, yeah, memang uh, kalau kita lihat uh, pin yang sepakai ini uh, 100 tahun kita akan hmm. uh, menyambut uh, ulang tahun 100 tahun penyelidikan uh, untuk industri getah pada tahun 2025 um jadi kalau kita lihat uh, perkembangan industri getah ini secara keseluruhannya um yang melibatkan uh, a peringkat huluan, uh, pemprosesan dan juga uh, hiliran uh, memang banyak teknologi-teknologi yang telah kita bangunkan yang telah digunakan pakai bukan saja di Malaysia tapi kita menjadi rujukan untuk industri getah uh, di dunia um jadi kita pada waktu ini kita punya fokus masih lagi ya, membangunkan teknologi bagi memastikan industri kita terus berdaya saing dan kompetitif sebagai contoh untuk setor luar kita masih lagi meneruskan uh, penyelidikan untuk membangunkan baka-baka uh, getah ataupun kelung-kelung uh, getah yang bermutu tinggi yang uh, dapat menghasilkan getah uh, pada uh, tahap uh, produktiviti yang tinggi uh -huh. uh, dan juga untuk pada peringkat uh, pemprosesan kita masih lagi uh, menyokong daripada segi pembangunan getah-getah yang bermutu tinggi uh, yang kita panggil specialty rubbers yang boleh membantu industri getah kita terus berdaya saing uh, dan juga Uh, terus uh, menjadi uh, uh, salah satu uh, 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 industri yang uh, di di di, uh, di uh, ya di Malaysia uh -huh. ni ya. Okay. Baik, um, untuk anda yang sedang menonton sekarang ini Kita buka talian sebenarnya uh, 0326979768 Jika anda ada sebarang soalan ingin diajukan Kepada tetamu ruang bicara malam ini Datuk Dr. Zairul Sani Muhammad Nur Ketua Pengarah Lembaga Getah Malaysia Secara khusus bercakap tentang MSNR Getah asli mampan Malaysia Meningkatkan daya saing industri getah negara Dan secara umumnya tentu saja tentang industri getah uh, Secara keseluruhannya Dan uh, kita nak pergi kepada MSNR AR ini tapi hmm. mungkin perlu saya sebut terlebih dahulu dan uh, kita minta uh, Datuk mungkin terangkan juga berkenaan dengan peraturan bebas penebangan hutan hmm. kesatuan Eropah ataupun EUDR yang akan buka kuasa hujung tahun ini yeah. dan um, compliance kepada ini yang juga uh, membawa kita kepada inisiatif MSNR yeah. jadi mungkin boleh Datuk terangkan terlebih dahulu apa dia EUDR ini yeah. EUDR adalah satu uh, peraturan yang dibangunkan oleh Kesatuan Eropah ya uh, yang yeah, EUDR uh, European Union Deforestation Regulation. Jadi um, pada uh, peringkat uh, Kesatuan Eropah mereka melihat uh, aspek kemampanan ni sangat penting. Jadi mereka memastikan uh, uh, industri mereka apabila uh, menerima atau ataupun menggunakan bahan-bahan ya terutamanya bahan mentah ya mm -hmm. termasuk getah Bahan-bahan uh, uh, ini uh, perlu daripada rangkaian bekalan yang dikawal, terutamanya uh, perlu memastikan rangkaian itu adalah daripada sumber yang mampan. Jadi uh, UDR adalah salah satu peraturan yang dibangunkan untuk memastikan, sebagai contoh, uh, getah yang dihasilkan itu adalah daripada sumber yang mampan. Mm -hmm. Maksudnya bukan daripada dihasilkan daripada kawasan yang, yang daripada hutan yang ditebang, ya. Uh, dan juga bukan daripada kawasan-kawasan yang kita panggil uh, penamanan haram. Nah, Selepas itu, uh, EUDR juga memerlukan kita membuat uh, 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 maklumat mengenai uh, keboleh jejakkan, uh, traceability. Hmm. Maksudnya, EUDR ini memerlukan kita menjadikan satu maklumat uh, atau dokumen yang menunjukkan getah ini adalah daripada bekalan ataupun rangkaian bekalan yang mampat. Daripada penghasilan pada peringkat uh, huluan uh, kebun uh, dan juga dia diproses daripada uh, kilang pemprosesan dan seterusnya dijual. Pada kilang-kilang yang buat produk seperti hmm. uh, kilang membuat produk tayar hmm. dan sebagainya. Okay. Jadi UDR perlu uh, uh, memastikan rangkaian ini adalah daripada rangkaian mampan. Uh, jadi sebab itulah kita lihat uh, penekanan kepada uh, aspek kemampanan ini adalah satu uh, uh, inisiatif. Ya. Dulu kalau kita lihat kalau industri, kalau industri kita kita fokus pada pengeluaran. Kita nak meningkat produktiviti. Um, dan seterusnya kita lihat dari segi uh, era seterusnya adalah kita melihat dari segi quality, mm -hmm. ya, yeah? dan juga dari uh, segi teknikalnya. Te dan sekarang ni era industri adalah melihat kepada segi kemampanan, ya. Yeah? Jadi kalau kita menghasilkan banyak getah dan juga kita hasilkan getah berkualiti itu tidak cukup, mm -hmm. ya. Yeah? Um, uh, dengan uh, keperluan industri sekarang kita perlu pastikan. Getai kita hasilkan tu berkualiti dan juga dari sumber yang mampat. Uh -huh. Jadi itulah EUDR yang akan dikuatkuasakan pada penghujung tahun ini. Uh -huh. um, jadi Malaysia sebagai salah sebuah uh, negara yang menghasilkan uh, getah yang, yang utama di dunia, kita perlu pastikan industri kita kita tidak terjejas uh -huh. oleh pelaksanaan EUDR ini. Memang kita telah uh, nampak uh, kita telah jangkakan keperluan ini akan penting akan berlaku akan di uh, di uh, di uh, dikuatkuasakan oleh mm -hmm. uh, EU. Jadi sebab itu sebenarnya persediaan kita untuk um, aspek set kemampan ini telah mula lebih 10 tahun dulu. Oh, yeah. maknanya dalam masa dalam jangka masa 10 tahun itu kita telah pun menjangkakan akan yeah. ada nanti yeah. pengkuasaan terhadap uh, kemampanan yeah. ataupun yeah. kelestarian. Kalau kita lihat industri kita kita uh, ataupun industri komoditi eh. Yeah. Uh, dia uh, sebelum ni memang banyak penekanan kepada aspek sebagai contoh produk mesra alam mm -hmm. ya kita mengurangkan uh, impak pada uh, alam sekitar mm -hmm. environment friendly uh, uh, technology dan seterusnya kita tengok juga dari segi karbon ya mm -hmm. uh, bagaimana kita nak mengurangkan karbon jadi kita nampak dari segi uh, trend ni memang menjurus kepada kemampanan okay. semua yang kita buat ni adalah menjurus kepada kemampanan jadi LGM uh, melalui uh, pelbagai uh, agensi kita telah melaksanakan banyak uh, inisiatif dan juga uh, pendidikan sebagai contoh untuk membangunkan teknologi-teknologi mesra alam teknologi yang mengurangkan pelepasan uh, uh, gas karbon uh, dioxide ya ataupun gas uh, hijau. Mm -hmm. Dan seterusnya kita tengok dari segi penggunaan bahan-bahan uh, masalah daripada sumber yang boleh diperbaharui. Jadi kita tukar bahan toksik. Jadi itu adalah sebahagian daripada pendekatan keseluruhan kita. Ya. Jadi bila kita nampak uh, keperluan ini kita perlu ada pendekatan di mana kesemua pendekatan kita ni kita gabungkan dan kita hasilkan dalam satu bentuk inisiatif baru inilah MSNR. Uh -huh. Jadi MSNR kita bangunkan supaya industri getah kita terutamanya getah mentah kita produk-produk industri kepada getah Malaysia kita dapat mematuhi aspek kemampanan. Um, kalau kita lihat dari segi apa tu uh, kebolehan ya industri kita kita getah kita uh, industri getah Malaysia ni dia berbeza daripada industri getah daripada negara-negara lain uh -huh. uh, seperti yang kita bincangkan tadi industri kita lebih pada 100 tahun jadi uh -huh. uh, para, kalau kita lihat daripada sektor huluan ya uh, kita dah berpengalaman lebih pada 100 tahun dan kalau kita lihat penanaman getah kita dah menjangkau uh, lebih pada uh, 100 tahun dan getah-getah yang kita tanam itu ya Uh, dah lebih daripada 25 tahun mm -hmm. ya. Yeah. Jadi kalau kita lihat salah satu uh, keperluan utama EUDR uh, nilah, getah-getah tidak boleh daripada kaus uh, sumber ataupun tidak boleh ditanam daripada kawasan hutan ya. Yeah. Uh, selepas 31 Disember 2020. Jadi untuk Malaysia tidak menjadi masalah sebab kebanyakan kebun getah kita telah di uh, dibangunkan ya. Yeah. Sebelum daripada 2020 lagi. Hmm. Uh, jadi daripada aspek itu kita bernasib baik uh -huh. uh, dan juga dengan uh, kita punya akta uh, dan juga pelbagai peraturan kita ada sekarang ni, Kita dapat pastikan uh, daripada sikit aspek penyah hutanan uh -huh. yang hutan yang digunakan untuk tanaman getah ini tidak menjejaskan kepatuhan atau kebolehan kita untuk mematuhi EUDR uh, ni. Jadi kita boleh katakan kebanyakan ataupun majoriti ya getah yang dihasilkan di Malaysia ini boleh mematuhi ya daripada aspek yang kita kata tidak dihasilkan daripada tanaman-tanaman yang uh, di daripada kawasan yang dinyah hutan atau mm -hmm, di mm -hmm. hutan yang Okey. Uh, uh, ada banyak komponen dalam MSNR ini yang kita ingin fahami sebenarnya. Yeah. Uh, apatah lagi ia akan dilancarkan tidak lama lagi. Yeah. Betul tak ya? Yeah. Tapi kita akan berhak seketika uh, untuk waktu ini dan kita akan kembali semula sebentar lagi. Pastikan anda terus bersama-sama kami kita bercakap tentang MSNR getah asli mampan Malaysia yang um, kita jangkakan, kita harapkan akan meningkatkan daya saing industri getah negara bersama-sama dengan Datuk Dr Sani Mohammad Nur, Ketua Pengarah Lembaga Getah Malaysia. Sebentar lagi kembali semula untuk ruang bicara. Kembali semula menerusi ruang bicara malam ini MSNR, Getah Asli Mampan Malaysia Meningkatkan Daya Saing Industri Getah Negara Ini yang kita angkat uh, sebagai tajuk diskusi kita Bersama-sama dengan Datuk Dr. Zairul Sani Muhammad Nur Ketua Pengarah Lembaga Getah Malaysia Kita berhenti tadi, uh, Datuk bercakap tentang um, Permulaannya kepada EUDR dan juga MSNR yeah. Dan untuk mengenali lebih lanjut Berkenaan dengan MSNR ini Satu inisiatif yang kita bangunkan Untuk hmm. memastikan kita mematuhi EUDR Udr dan sekaligus tidak menjejaskan sektor getah kita sendiri. Ya. Jadi satu perkara yang datuk sebutkan tadi uh, berkenaan dengan kau ayah penyahutanan dan juga penebangan hutan uh, yang melibatkan produk yang dihasilkan uh, di kawasan-kawasan yang bebas penebangan hutan ini ya. yang tu kita selamat ya. kerana kebanyakannya ataupun kesemuanya ditanam sebelum tahun 2020 ya. uh, yang mengikut Udr. Uh, mestilah sebelum kalau selepas uh, ia malah tidak boleh masuki pasaran EU yeah. produk getah itu. Okey, uh, komponen lain yang mungkin kita boleh tahu tentang MSNR ini, yeah. uh, Datuk. Uh, ha. Uh, MSNR ini kita bangunkan untuk mematuhi ataupun supaya kita dapat mencapai satu tahap yang mana getah kita uh, adalah uh, secara khususnya mampan ya. Eh. Uh, jadi untuk kita laksanakan MSNR ini, dia ada berdasarkan pada lima prinsip-prinsip ya. Lima prinsip, uh -huh. yeah pertama adalah prinsip uh, tiada penyahutanan. Okay. ya kedua adalah uh, pembangunan getah atau penanaman getah kita perlulah mematuhi semua peraturan dan juga kanun tanah di situ kita kata uh, uh, tanaman mengetah kita bukan ditanam secara illegal atau okay. haram ya okay. maksudnya semuanya adalah uh, yang, yang yang ditanam berdasarkan uh, peraturan juga syarat-syarat uh, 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 tanah ya jadi uh -huh. kalau kita lihat uh, kanun tanah ni berbeza mengikut negeri dan sebagainya uh -huh. jadi itu kita kena pastikan semua uh, ladang ataupun kebun-kebun kita dapat ditanam dan juga mematuhi syarat-syarat kanun tanah tersebut yang ketiga adalah kita perlu uh, memastikan uh, environmental ataupun uh, kemampanan alam sekitar ya. Ini adalah uh, salah satu uh, prinsip yang sangat penting di mana kita perlu memastikan uh, tanaman getah kita ataupun industri getah kita tidak menyebabkan apa uh, tu impak yang negatif pada industri kita pada alam sekitar. Um, jadi untuk sektor huluan secara spesifiknya bila kita tanam getah kita kena pastikan getah kita tanam tu tidak menjejaskan alam sekitar. Uh, sebagai contoh kita kena pastikan getah yang kita tanam tu mematuhi uh, apa tu standards yang kita telah bangunkan uh -huh. dan bila kita uh, membuat me, me, operasi ah uh, get, uh, tanam getah ni kita ada bangunkan kita panggil standard apa tu ah uh, agronomic uh, practices ataupun uh, amalan uh, pertanian getah yang baik ya di mana dari segi uh, apa tu uh, cara kita menoreh cara kita menjaga kebun kita dan juga kita membaja dan sebagainya kita perlu buat mengikut amalan yang baik supaya kita kurangkan impak kepada alam sekitar dan seterusnya kita dapat pastikan kalau kita menggunakan amalan-amalan yang baik kita dapat menghasilkan getah yang pada tahap optimum ya Uh, selain daripada itu kita kena pastikan juga uh, pada aspek alam sekitar penggunaan bahan-bahan uh, yang yang kita benarkan supaya kita dapat kurangkan ya uh, sebagai contoh pencemaran kepada sungai dan sebagainya dan untuk uh, aspek alam sekitar ni kalau kita lihat salah satu yang penting adalah dari segi um, apa tu uh, kita punya lah tanah-tanah yang kita gunakan uh, sebagai contoh salah satu yang menjadi fokus ataupun um, isu yang dibangkitkan oleh EU lah penanaman getah di tanah gambut. Mm. Ya, uh, jadi untuk industri getah untuk uh, luar getah kita uh, tidak uh, apa tu terjejas oleh uh, keperluan ataupun isu ini sebab pokok getah tidak sesuai ditanam mm. di tanah gambut. Mm -hmm. uh, jadi semua ini kita sudah sudah ada uh, standard dan juga prosedur. Cuma pada waktu ini kita bekerjasama dengan agensi pelaksana untuk pastikan ya. Uh, Pengguna kunci kita dapat mematuhi uh, amalan pertanian yang baik uh, dan seterusnya dapat menghasilkan getah yang uh, berkualiti dan juga uh, patuh kepada semua peraturan. Itu dari segi uh, uh, kemampuan alam sekitar dan seterusnya salah satu prinsip uh, yang uh, penting juga yang kita gunakan dalam MSNR ini adalah uh, uh, isu uh, uh, pematuhan sosial, mm -hmm. ya, yeah? yeah? social compliance. Di sini kita kena pastikan uh, terutamanya untuk industri getah ya yeah, uh, per sektor huluan isu mengenai uh, uh, apa tu, buruh kanak-kanak tidak digunakan hmm. dan juga kalau kita gunakan uh, buruh uh, pekerja asing pekerja asing itu mestilah yang uh, yang yang berdaftar yang dibawa masuk secara uh, secara betul ya yeah. dan seterusnya kita kena tengok dari segi akta-akta yang berkaitan dengan uh, uh, pematuhan sosial terutamanya dari segi akta buruh ya yeah atau uh, perumahan kita kena pastikan perumahan yang disediakan adalah sesuai. Uh, ini bukan saja untuk sektor huluan, uh, untuk sektor pemprosesan dan juga hiliran. Uh, kita kena pastikan uh, semua ni uh, dipatuhi ya. Dan seterusnya kalau kita lihat uh, untuk mesena ni salah elemen yang penting atau prinsip yang penting selepas ni yang kelima adalah Uh, keboleh jejakkan ya yeah? uh, traceability. Uh, ini yang saya maklumkan sebelum tadi uh, kita kena ada satu sistem di mana kita boleh uh, pastikan getah yang kita hasilkan uh, boleh dijejak eh uh, uh, kepada peringkat seterusnya pada peringkat kilang pada peringkat uh, pengguna dan seterusnya pada uh, peringkat uh, akhir uh, pengguna getah itu. Uh, jadi kita bangunkan uh, kita punya sistem di mana uh, kita boleh Uh, keperluan, salah satu keperluan utama di bawah UDR ialah kita perlu sediakan maklumat mengenai lokasi ataupun geolocation mm. koordinat uh, kebun-kebun getah. Jadi untuk uh, kebun-kebun getah kita di Malaysia ni kita dah bekerjasama dengan Jabatan Ukur. Uh, kita dah bangunkan semua uh, apa tu uh, geolocation yang untuk uh, kita perlukan untuk kita uh, pastikan kita dapat membuat uh, keboleh jejakan. Jadi untuk membuat uh, sistem ke keboleh jejakan ini, sejak uh, beberapa tahun sebelum ini, IJN telah membangunkan pelbagai sistem ya, pada peringkat huluan, pada peringkat pemprosesan dan hiliran supaya kita boleh buat sistem ini akan digabungkan dan akhirnya kita boleh pastikan keboleh jejakan itu uh, kita boleh apa tu, uh, sediakan dalam bentuk dokumen yang boleh uh, apa tu uh, dirujuk ya eh, dan seterusnya boleh digunakan untuk uh, untuk eksportan ataupun uh, pengeluaran produk-produk getah kita. Jadi dokumen ni yang kita perlukan untuk kita eksport getah kita sebagai contoh uh, ke Eropah. Um, saya nak maklumkan untuk MSNR ni kita sebenarnya bangunkan MSNR untuk memastikan industri getah kita mampan. Jadi dia bukan sahaja untuk EUDR. Sebenarnya uh -huh. Sudahnya okay. dengan MSNR ni kita mampu uh -huh. untuk mematuhi apa-apa saja keperluan sustainability atau kemampanan untuk produk getah kita untuk getah kita. Cuma pada waktu ini MSNR ni setelah kita bangunkan dia memang bertepatan dengan penguatkuasaan EUDR uh -huh. di mana kita telah bersedia dengan keperluan EUDR. Jadi EUDR nya dia cuma daripada lima prinsip MSNR EUDR cuma menekankan kepada dua prinsip saja iaitu tidak tiada penyah punya uh, hutan uh -huh. dan seterusnya keboleh jejakkan. Yang tiga lagi prinsip itu masih lagi tidak ada dalam uh, EUDR. Jadi mereka tidak menekankan benda itu. Tapi hmm. kita melalui MSNA okay. kita telah kita proaktif. Telahkan. Kita okay. proaktif. Jadi selepas ni kita yakin uh, kalau ada apa-apa uh, peraturan berkaitan eh uh, sustainability kemampanan kita mampu. Hmm. Ya, yeah, uh, kita mampu uh, untuk Uh, memastikan uh, kita punya produk-produk getah kita getah kita yang kasihkan dapat mematuhi uh -huh. yeah? uh -huh. kita percaya selepas EU uh, Eropah Kesatuan Eropah mem uh, menguatkuasakan EUDR uh, kita yakin banyak lagi negara-negara uh, lain -negara akan ikut uh, jadi seterusnya nanti uh, kepuluhan uh, kemampanan ini akan akan menjadi satu apa tu kepuluhan global. Uh -huh. Jadi untuk Malaysia kita betul, perlu pastikan uh -huh. ya untuk kita terus berdaya saing industri kita ni boleh uh, menjangkakan keperluan pada masa hadapan. Uh -huh. uh, jadi sebab itulah kita rasa uh, dengan MSNR ni kita yakinlah uh, industri getah kita akan mendapat uh, apa tu uh, kelebihan uh -huh. ya. uh -huh. Kalau kita lihat negara-negara lain mungkin mereka tidak ada sistem yang uh, kita panggil uh, uh, selengkap ataupun komprehensif uh, seperti EMS dengan lain-lain ni sebab tu kita yakin uh, kalau dari segi uh, ke pe, kepatuhan kepada uh, kemampanan industri kita uh, Malaysia ada kelebihan di sini kita hmm. ke depan Ya, daripada negara-negara lain. Okey, ia ya, bukan semata-mata untuk EUDR, tapi dalam masa yang sama juga, ya bukan sekadar juga untuk mematuhi uh, mungkin mana-mana piawaian ataupun standard, tapi untuk kita memastikan juga negara kita dalam hmm. keadaan yang baik yeah. uh, dan kita boleh melestarikan uh, yeah. industri itu sendiri. Yeah. Baik, uh, daripada lima yang prinsip yang anda sebutkan tadi, yang mana mungkin yang paling uh, besar cabarannya untuk dilaksanakan oleh LGM? Ha. Ya, untuk AGM uh, sebenarnya uh, kita lihat dari segi uh, pelaksanaan MSN sendiri adalah prinsip lima iaitu keboleh jejakkan. Okay. Uh, sebab di situ kita perlu ada satu sistem. Bukan saja sistem tu perlu uh, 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 lengkap tapi dia mesti uh, boleh dipercayai mm -hmm. yeah? uh, Di mana kita boleh tunjukkan dari segi uh, data yang kita hasilkan tu boleh uh, sedia diaudit yeah? Uh, dan di situ uh, kita lihat uh, pendekatan kita untuk MSNR. Uh, sebenarnya kalau kita lihat uh, kepatuhan kepada uh, kemampanan ini, dia ada dua pendekatan yang uh, berbeza. Eh. Okay. Uh, kalau kita lihat uh, pada peringkat uh, awalnya, kebanyakan kemampanan ini dibuat dalam bentuk pensijilan, certification. Okay. Dalam bentuk uh, voluntary. Mm -hmm. Jadi kita ada beberapa pensijilan yang kita ada pada waktu ini. Tapi untuk MSNR dia adalah melalui Um, uh, pendekatan kawal selia. Seperti UDR, dia peraturan mm -hmm. melalui akta, kita gunakan MSNR, kita bangunkan MSNR melalui pendekatan uh, kawal selia, peraturan. Okay. Okay. Uh, jadi, uh, melalui uh, pendekatan ini, uh, dia lebih uh, lebih komprehensif uh, yeah? uh, dan juga untuk kita pastikan kita punya struktur industri kita, getah kita pada waktu ini. Um, kalau um, kita gunakan uh, pendekatan uh, MSNR ini, kita lihat dia adalah sesuai untuk sektor huluan. Di mana uh, sektor huluan kita lebih daripada 93% keluasan tanah kita dimiliki oleh pengguna kerja ini. Jadi okay. pengguna kerja ini agak sukar uh -huh. kalau kita nak gunakan sistem penjelan ini. Uh, sebab sistem penjelan ini dia memerlukan kita ada proses ya, uh, mendapat penjelan dan seterusnya kita perlu audit setiap tahun dan di situ kalau kita lihat untuk kumpulan pengguna agak sukar. Uh, dan bukan itu saja uh, kos ni akan uh, ada setiap tahun jadi kos itu mungkin tidak mampu ditanggung oleh pengkecil mungkin untuk sektor pemprosesan uh, hilang tidak menjadi masalah sebab mereka ada syarikat-syarikat yang mampu jadi sebab tu kita punya pendekatan ialah bagaimana kita nak pastikan melalui pendekatan yang berkesan eh hmm. uh, melalui uh, peraturan uh, jadi kita bangunkan uh, melalui uh, peraturan kita ni uh, kita uh, uh, laksanakan keperluan untuk MSNR jadi melalui uh, MSN ini dia diletakkan sebagai syarat lesen dan permit. Jadi pengumum kecil kita sebenarnya dia memerlukan permit. Bila hmm. mereka menjual getah atau menghasilkan getah, mereka ada satu permit kita panggil uh, permit authority transaksi Getah, Pak Ji ya. Okay. Jadi pengumum kecil ini melalui permit uh, Pak Ji ini ya uh, mereka akan kita akan pastikan mereka mematuhi ya, semua keperluan MSN yang lima prinsip tadi itu ya ha jadi di situ uh, bila kita laksanakan melalui uh, pendekatan kuat uh, uh, kawas selia maksudnya LGM sendiri kita adalah badan penguatkuasaan kita akan pastikan uh, seperti mana kita juga bagi lesen pada kilang kita akan pastikan pematuhan kepada semua syarat-syarat uh, msnr mm -hmm. uh, jadi itulah yang uh, saya rasa uh, untuk industri kita kita uh, kita bangunkan sistem yang yang um, mematuhi ataupun yang sesuai dengan uh, struktur industri kita kita terutamanya sektor hulu kita. Ya, ya. Saya, saya kira antara cabarannya juga ialah untuk um, menukar budaya kepada satu industri satu satu sektor yang telah yeah. begitu tua usianya uh -huh. dan uh, ia melibatkan uh, golongan akar umbi yakni kebun kecil ini yeah. adakah bermakna LGM turun sampai ke ke mereka berjumpa dan dan memberi penerangan dan sebagainya bagaimana diadakan uh, mungkin advokasi ataupun langkah-langkah uh, untuk memastikan SOP ni di ah ya yeah. okey uh... Uh, jadi untuk pelaksanaan uh, AMS terutama untuk sektor huluannya yang melibatkan buku kecil, uh, kita uh, melalui Pak G itu, uh, kita uh, bekerjasama uh, dengan pelbagai agensi uh, pelaksanaan terutamanya uh, sebagai contoh Rista Felda untuk mereka uh, patuh kepada sebagai contoh syarat kepada uh, salah satu uh, iaitu kemampanan alam sekitar ya, uh, uh -huh. daripada segi pelaksanaan apa tu amalan-amalan uh, pertanian yang baik ya. Um, jadi kita telah bangunkan modul tu uh, dan uh, mereka boleh uh, apa tu uh, melaksanakan mengikut modul-modul yang kita telah uh, bangunkan dan kita telah beri uh, apa tu latihan dokumen uh, untuk semua agensi pelaksana untuk membantu. Jadi untuk melaksanakan MSNR ni uh, pada peringkat luar kita perlu bekerjasama dengan agensi-agensi pelaksana uh, seperti kita uh, kecuali untuk uh, sektor uh, pemprosesan hiliran itu AGM sendiri akan terus Uh, um, berinteraksi ataupun membuat uh, pematuhan uh, memastikan pematuhan oleh sektor-sektor uh, ini. Jadi untuk sektor uh, pegawai pekerja ini uh, selain daripada kita bekerjasama dengan pihak-pihak uh, agensi pelaksana ya, uh, kita perlu pastikan ya uh, dari segi apa tu uh, dokumentasi itu. Uh, ini adalah cabaran utama yang penting uh. untuk ejen. Jadi kita bangunkan uh, kita yang seperti saya maklum tadi itu uh, uh, permit Bunga Pak Ji tu mm -hmm. uh, Di situlah kita uh, Berjumpa uh, Berjumpa Dan mm. juga kita bangunkan apa ni uh, data uh, maklumat mengenai oh. pengucil, ya yeah. mm -hmm. jadi setiap pengucil akan datang kepada pejabat ajm mm. untuk mendaftar mendapatkan mm -hmm. kad pakji ini memang sebelum ni kita pada sebelum bila kita kenal perkenakan pakji pada 2015 dia adalah uh, sistem kad manual mm. tapi sekarang ni bermula 2023, uh, kita dah mulakan secara online digital oh. jadi kad tu dah dibuat dalam bentuk uh, uh, digital dan sebenarnya bila kita bangunkan uh, kad pakji ni dia bukan saja untuk kita punya Pematuhan kepada MNSNR uh, dia adalah salah satu uh, uh, instrumen yang kita gunakan untuk memberi bantuan kepada pengumit. Sebagai uh -huh. contoh ya, kerajaan sekarang ini melaksanakan insentif peluang getah. Bila harga getah rendah, uh -huh. ya, jadi akan kerajaan akan bagi bantuan. Jadi bantuan tu kita akan bagi melalui sistem pajak. Uh -huh. Ya. Ha uh, jadi um, kita nampak sistem 4G ini walaupun kita nampak dia pada peringkat awalnya sebagai permit untuk pengguna tapi data-data yang kita gunakan sistem itu dia boleh digunakan bukan saja untuk memberi bantuan insentif pengguna bincang dan seterusnya kita boleh gunakan untuk ni salah satu komponen untuk hmm. pelaksanaan MSNR ni. Hmm. Jadi yang pentingnya database ataupun hmm. pangkalan uh, maklumat. data ni. Ya, okay. data. Ya. Okey. Um, MSNR ini akan dilaksanakan di seluruh negara atau macam mana, uh, Datuk? Uh, pada waktu ini, uh, Akta um, 551, Akta Lembaga Ketua Malaysia, hanya pada waktu ini terpakai untuk Semenanjung Malaysia saja. Hmm. Jadi bila kita laksanakan uh, MSNR pada 1 Januari nanti, uh, kita uh, fokus utama kita adalah untuk pelaksanaan di semenanjung Malaysia tapi untuk Sabah dan Sarawak mereka ada uh, lembaga uh, pada peringkat negeri ya sebagai contoh di uh, Sabah mereka ada lembaga industri getah Sabah mereka ada uh, ordinan dan uh, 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 peraturan pada peringkat negeri Sabah dan di sini nanti kita akan lihat bagaimana kita boleh bekerjasama supaya uh, pendekatan ataupun sistem MSNR itu boleh digunapakai. pakai Uh, di Sabah dan juga di Sarawak. Mm -hmm. uh, jadi pada peringkat awal ni kita akan laksanakan di uh, di Semenanjung dan seterusnya kita akan pastikan uh, getah uh, sama ada di Sabah atau Sarawak uh, dapat menggunakan sistem yang sama ya yeah, dan dapat mematuhi semua keperluan ke kemampanan. Mhm. Mm Okey. Baik, um kita akan bercakap juga berkenaan dengan cabaran-cabaran lain mungkin yang dihadapi oleh industri getah kita yeah. dan secara khususnya juga bagaimana peraturan EUDR yang akan berkuat kuasa pada Disember nanti, uh, mungkinkah menjadi satu cabaran juga kepada industri getah ataupun mungkin satu peluang yang yang uh, boleh membawa kita ke tempat yang lebih baik. Tapi kita akan berehat seketika juga uh, sekali lagi dan kita akan kembali untuk blok terakhir malam ini bercakap tentang MSNR getah asli mampan Malaysia meningkatkan daya saing industri ketahanan negara seketika nanti. Kembali menerusi ruang bicara, kita bersama-sama Datuk Dr. Zairusani Muhammad Nur, Ketua Pengarah Lembaga Getah Malaysia bercakap tentang Getah Asli Mampan Malaysia ataupun MSNR meningkatkan daya saing industri getah negara dan berkait semula sekali lagi Datuk dengan EUDR yang akan kuasa pada 30 Disember 2024 ini. Kalau kita mendengar mungkin pelaksanaan standard sebegini ataupun mungkin peraturan sebegini khususnya pula oleh negara-negara di Kesatuan Eropah dan sebagainya. Kita ada sedikit skeptikal uh, mm. kalau-kalau ia mungkin menjejaskan um, yeah. industri kita, sektor kita dan ia mungkin menjadi cabaran kepada apa yang kita nak buat. Tapi bila dengar apa yang Datuk sebutkan tadi seolah olahnya macam kita dah cover yeah. banyak benda. Kita pula yang macam duk tunggu-tunggu peraturan ni bila nak ada ni. Jadi adakah uh, berkemungkinan sesuatu seperti EUDR ini boleh menjadi peluang kepada yeah. negara kita? Mm. Uh, kalau kita ikut secara statistik terkini, ya, uh, uh, memang uh, kesatuan Eropah adalah satu uh, pasaran yang penting untuk Malaysia, industri getah Malaysia. Sebagai contoh, untuk ekspor getah mentah saja, kita punya ekspor uh, ke EU uh, setahun uh, mencecah pada 800 juta. Hmm. Jadi, kalau kita tak dapat uh, mematuhi EURDR ini, akan menjejaskan 800 juta daripada segi ekspor getah kita. Hmm. Tapi yang paling penting sekali ialah ekspor produk-produk getah kita. Hmm. Uh, kita meng lebih kurang 3.3 bilion wow. uh, produk getah kepada EU. Jadi, kalau uh, kita terjejas oleh uh, UDR ini, mungkin pasaran kita, market share kita akan terjejas dan ini akan memberi peluang kepada negara-negara lain untuk uh, mengambil alih eh, pasaran yang dikuasai oleh Malaysia. Mm -hmm. uh, jadi, kita nampak UDR ini uh, selain daripada untuk memastikan kita dapat uh, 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 pastikan industri kita tidak terjejas, tapi ia juga memberi uh, peluang uh, pada saya kalau kita boleh buktikan getah daripada Malaysia ini adalah mampan jadi, kalau untuk industri di EU, uh, sebelum ini mereka membeli getah daripada negara lain yang kurang mampan. Yeah. Uh, sekarang ini, tidak ada pilihan lain. Mereka perlu uh, mendapatkan getah daripada sumber yang mampan. Hmm. Jadi, pada waktu ini, mungkin Malaysia adalah pilihan utama. Jadi, daripada segi itu, mungkin akan meningkatkan permintaan kepada uh, getah kita dan juga untuk produk-produk getah kita. Jadi, kita nampak uh, kita dah balik ya. Eh. Kita dah nampak sekarang ini UDR ini bukan saja sebagai halangan untuk kita, tapi sebenarnya sebagai uh, uh, peluang untuk kita. Uh, jadi untuk mana-mana produk yang uh, mampan, kita boleh ke depan. Kita boleh katakan produk Malaysia lebih berdaya saing. Jadi itu yang kita masukkan dengan MSN ini hmm. dia akan membantu. Dan bukan itu saja uh, pada peringkat uh, tempatan ya. Um, Uh, industri getah ni di Malaysia ni sebab kita dipelopori oleh pengumum kecil ya. Pengumuman kecil kita ni uh, pada waktu ni dia sangat sensitif pada harga getah. Hmm. Ya. Yeah? Jadi bila harga getah rendah mereka tidak menurih. Hmm. Itu yang ada baru-baru ni ada banyak kenyataan daripada kementerian yang mengatakan banyak kawasan-kawasan getah kita tidak ditoreh. Jadi kita rugi sebab kita dah, sudah ada pokok tapi hmm. pokok tidak masih getah hmm. kan hmm. Uh, jadi rugi daripada segi penghasilan dan juga ekspor getah jadi hmm. dengan uh, adanya MSNR ni dia beri penekanan kepada penghasilan getah tempatan sebab getah tempatan ni boleh mematuhi UDR hmm. ya pada waktu ini Malaysia memang ada mengimport getah mentah daripada luar sebab ah, kita tidak cukup mengetah okay. yang dihasilkan secara tempatan tapi uh, sebab getah yang diimport tu kita belum pasti lagi boleh mematu uh, kemampanan jadi kalau untuk industri getah kita untuk memastikan mereka dapat menghasilkan getah tempatan hmm. mereka akan kita akan galakkan penggunaan getah-getah tempatan jadi okay. dengan ini kita harap uh, pengeluaran getah tempatan kita akan kembali meningkat ya yeah? dan juga uh, dia bukan itu saja uh, penghasilan produk-produk getah kita pun akan meningkat dan terus menyumbanglah Uh, kepada uh, ya ekonomi. Jadi secara strateginya kita nak jadikan Malaysia ni sebagai hub ataupun pusat uh, untuk uh, industri getah yang mampan uh, yang kata produk-produk uh, mesra alam dan itu kita akan gunakan untuk pastikan industri getah kita terus a berdaya saing. Hmm hmm. Okey, kalau kita uh, menyentuh tentang itu tentang daya persaingan kita juga dengan negara-negara pengeluar getah yang lain. Adakah mungkin kita ada pengetahuan juga berkenaan dengan potensi negara-negara pengeluar yang lain Aha. melakukan apa yang kita lakukan seperti MSNR ini hmm. dan dalam masa yang sama menepati apa yang diinginkan oleh EUDR. Ya, betul. <coughs> uh, saya lihat uh, daripada segi negara-negara uh, lain mereka mungkin boleh uh, apa melakukan sesuatu yang seperti yang kita lakukan melalui MSNR tapi uh, pada pada waktu ini merasakan maklumat yang kita ada uh, belum ada lagi negara yang uh, ada sistem seperti Malaysia. Jadi kita jangkakan um, sebab di Malaysia ni uh, yang membolehkan kita membangunkan uh, sistem ataupun uh, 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 inisiatif seperti MSENA sebabkan kita ada uh, ekosistem yang baik. Hmm. Kita ada agensi yang bertanggungjawab untuk getah, kita ada peraturan, kita ada akta, kita ada kementerian hmm. dan kita ada sistem untuk kita uh, uh, Sokong industri kita terutama jadi persegi uh, pendidikanlah kita ada uh, lembaga kita yang sangat penting untuk kita lihat sebagai uh, uh, apa tu uh, yang uh, akan menerajui uh, MSN. Jadi untuk negara-negara lain mereka perlu ada satu ekosistem tu hmm. untuk uh, membolehkan mereka uh, menghasilkan uh, sistem seperti MSNR mereka boleh sebagai contoh negara-negara lain boleh menggunakan seperti yang saya maklumkan tadi menggunakan sistem persijilan hmm. tapi sistem persijilan ni dia tak menyuruh dalam seperti yang kita maklumkan tadi dia bergantung kepada kebolehan, kemampuan dan juga yang paling penting dia kos hmm. ya yeah? okay. uh, yang hmm. agak uh, tidak uh, pada waktu ini, untuk perguruan kecil, uh, saya rasa kalau kita nak menggunakan sistem perjadilan mm. untuk uh, kemampanan, right. mungkin tidak sesuai. Mm -hmm. Okey. Uh, kita pun ambil masa dalam 10 tahun juga untuk kita bangunkan. Jadi, kita mungkin ada head start 10 tahun jugalah. Lebih kurang Dato' yeah. daripada yang lain mungkin. Okey. Saya fahamkan kita ada pemanggil di talian. Encik Mazlan yeah. dari Kedah sekarang. Ini di talian. Yeah. Hello, Cik Mazlan. Saya nak tanya satu sikit sebab apa sekarang ni kita kos barang mahal nak beli baju pun 150 kilo baju di kedai 200 250 binat. tapi kalau baju jasid Risa tu tak ada kualiti langsung macam tanah yang tanah merah ni itulah kalau macam mana dengan keadaan baju yang mahal ni kita nak kan mesti hujan ni, dekat kedai Bali kedah ni kebanyakan penuri getah di kawasan Bali ni itulah kalau datuk, datuk boleh datuk-datuk boleh bagi cadangan macam mana dapat baca sakti yang terkualiti sikit ke macam mana untuk nak tolong rakyat tu. Sebab bekas kos barang mahal, makan mahal, baju mm. masih mahal, semua yeah. mahal yeah. yeah. dan mm. yeah. okay. tu Itu nak noreh pun hujan, hari-hari hujan. Kadang-kadang seminggu boleh bantuan dua hari, noreh dua Dalam sebulan, empat hari noreh tu je. Terima Masih itu, itu je. Terima kasih Cik Mazlan uh, sebab Cik Mazlan pun dah hubungan kita dah hujung-hujung sangat datuk kita ada sedikit masa lagi tapi mungkin datuk hmm. ingin berikan jawapan juga kepada luahan akar umbi yeah. kepada kebun kecil kita. Ya yeah, okey. Hmm. Uh, memang uh, kalau kita tengok harga getah untuk 3 4 tahun yang sebelum ni harga adalah pada peringkat yang rendah. Jadi itu menyebabkan sukar untuk perempuan kecil kita untuk membeli sebagai contoh uh, baja untuk uh, kegunaan kebun. Tapi kalau kita lihat uh, untuk tahun ini, eh, harga getah telah meningkat dan hari ini harga getah adalah yang tertinggi sejak 2017. Uh, pada peringkat ladang, uh, mereka perempuan kecil boleh mendapat lebih kurang RM4 eh, uh -huh. satu kilo. Ini adalah jauh lebih tinggi berbanding tahun lepas atau dua tahun lepas harga pada peringkat ladang adalah lebih kurang RM2 atau RM2 sekarang mm -hmm. jadi ada peluang untuk pekerja kita untuk uh, tengok bagaimana kita boleh uh, uh, tambah baik dari segi amalan uh, apa tu uh, untuk kepung getah kita kita kena bagi baja sebab kalau kita tak ada uh, yang yang baik kita akan menyebabkan pengeluaran getah kita terjejas dan juga mungkin ada risiko dijangkiti penyakit-penyakit hmm. jadi untuk yang baja tadi itu memang kalau kita lihat pada peringkat pelaksanaannya kita bergantung dan juga kita bekerjasama dengan pihak Rista. jadi memang perkara ini kita kita sedar ada isu-isu berkaitan dengan kualiti-kualiti baja yang dihasilkan untuk penanaman kita pada peringkat 1 hingga 5 tahun pembajaan itu adalah Uh, uh, dibekalkan oleh Rista. Hmm. Itu tak apa, kita akan boleh bincang dengan pihak Rista untuk pastikan. Sebab tu nanti melalui MSN ini kita akan juga bangunkan peraturan kualiti. Hmm. Uh, hmm. Jadi baja-baja yang dihasilkan tu kita akan uh, uji supaya kualitinya memetuhi mematuhi semua spesifikasi. Ah. Tapi untuk yang uh, untuk yang uh, penoreh yang telah melepasi tempoh lima tahun ya, eh, yang uh -huh. di bawah Orisda pembajaan tu adalah penting. Dan di sini yang kita lihat tu uh, kadang-kadang pembelian baja yang dihasilkan tu tidak tu tidak uh, berkualiti dan sebagainya. Sebab tu kita kena pastikan uh, bila kita beli baja kita uh, pemecah perlu pastikan sumber baja tu daripada kilang-kilang uh, atau syarikat-syarikat yang yang baik. Dan juga daripada peringkat IJM, kita akan, um, seperti yang kita maklumkan tadi, kita akan pastikan paturan um, kualiti kita. Mm -hmm. uh, kita akan bangunkan ini, akan uh, membantu pengguna kita. Yeah. Dan juga pengeluaran bajet itu dapat uh, mengikuti spesifikasi kita. Mm -hmm. Jadi mm -hmm. ada kawalan nantilah. Yeah. Yeah. Dan ia sebahagian daripada apa yang dirancang dirangka menerusi MSNR ini. Yeah. Baik, MSNR akan dilancarkan yeah. pada 7 Oktober. Yeah. Betul, Datuk. Ya? Yeah. Kalau boleh kita fahami dalam masa yang lebih kurang, saya rasa Dua, tiga minit saja kita ada. Uh -huh. Apa yang kita boleh jangkakan selepas dilancarkan MSNR ini? Okay, uh, MSNR akan dilancarkan di Baling uh, oleh uh, Menteri KPK yang uh, berhormat Datuk Seri Johari Abdel Ghani. Dan selepas uh, pelancaran ini, kita akan lihat uh, aktiviti promosi kita, pelaksanaan kita, kita akan giatkan. Uh, dan kita uh, pada waktu ini, kita telah mulakan uh, aktiviti uh, penguatkuasaan dan juga pemeriksaan. Yeah, uh, jadi kita akan pastikan lebih kurang uh, sekurang-kurangnya yeah, uh, uh, penghubung kerja kita telah faham uh, mengenai konsep MSN dan mereka bersedia untuk pelaksanaan uh, jadi kita akan minta uh, kerjasama daripada semua pihak yeah, uh, pihak agensi pelaksana kerajaan negeri kementerian dan sebagainya untuk kita promosikan uh, MSN ini, hmm. jadi kita akan nampak uh, melalui pelaksanaan atau pelancaran ini akan memberi atau suntikan yang penting untuk kita uh, laksanakan MSN secara penuh. Ya. Yeah. Okey. Baik, kita ucapkan selamat berjaya kepada Lembaga Getah Malaysia, kepada keseluruhan um, uh, yang Datuk sebutkan ekosistem itu sendiri yeah. yang telah membawa sektor getah kita ke tempatnya sekarang dan insya Allah ke tempat yang lebih baik lagi yeah. pada masa hadapan. Terima kasih kita ucapkan Datuk terima Dr. Zairul Sani Mohd Nur, Ketua Pengarah Lembaga Getah Malaysia kerana bersama-sama kami malam ini. Uh, juga terima kasih kepada anda yang menonton, yang memberikan respon, yang bertanya soalan uh, tadi. Kita bercakap tentang getah Pencipta Asli Mampan Malaysia ataupun MSNR meningkatkan daya saing industri getah negara. Teruskan bersama-sama kami di Bernama TV dan Ruang Bicara kembali semula esok malam. Saya Wan Syahrina, sampai di sini saja. Jumpa lagi.